Datang ke negeri di bawah bayu. Yeah, okay, hai, saya Apis Pasha. Okay, merupakan pengacara anda untuk rancangan membikin kita lagu. Okay, kebanyakan orang semua tanya, siapakah penyanyi itu, lagu apakah itu? Tapi sebenarnya tanpa komposer, siapalah penyanyi itu. Jadi ini adalah rancangan yang memperkenalkan komposer-komposer popular di Sabah. Okay guys, jadi kamu orang teruskan untuk menonton rancangan ini, membikin kita lagu. Yeah. Siowasan saganto mitong kiat kinawoditi suminimban hamunodi miagal di gulu harono di suai noin tutunanku. Yeah, tepuk tangan sikit, tepuk tangan. Tepuk tangan di sini. Oke, bersama dengan saya Apis Pasha dan juga Aznor GP dalam rancangan membikin kita lagu, merupakan episod yang ke-19. Oke, jadi kenalkanlah diri, latar belakangnya juga, kerjaya. Oke, nama saya Aznor bin Jipin, ataupun orang selalu panggil saya Noi. Saya berasal daripada Tuaran dan berumur 35 tahun dan 1980? 84. Dalam 36 juga nanti kan? InsyaAllah ya, akan datang. Oke, jadi memang berasal daripada Tuaran. Ya. Kita berbangsa apa tu? Berbangsa Bajau. Bajau dan juga Dusun. Ya, patutlah tadi itu lagu merupakan lagu single terbaru ya? Ya, itu adalah lagu single terbaru ciptaan Abang Ateng. Oh, Ateng. Ya. Jadi apa tajuk dia? Tajuk dia No Olu Poit Kehandaman. Gitu. Okey. Jadi sebagai seorang penggiat seni, penyanyi juga dan juga seorang komposer. Jadi apa kerjaya lain yang Noi buat sekarang? Okey, selain daripada menyanyi, saya bekerja sebagai penolong pegawai perubatan yang bertugas di unit hemodialisis Hospital Queen Elizabeth. Wah, bukan calang-calang. Ini dia. Okey, jadi tanya sikit lah kan, sudah berapa lama terlibat dalam seni musik? Secara orang bilang yang serius lah yang. Okey, secara serius sebenarnya album bersama dengan Joseph Kajangan dan juga Norbert bersama Yusuf Abdullah pada tahun 2012 sehingga sekarang, maksudnya dalam 9 tahun lah 9 tahun berkecimpung di dalam nyanyian dan juga penciptaan lagu. So yang album yang pertama tu, apa tajuk lagu yang terdapat dalam pada album? Okey, dalam album kena panggil album Amas sebab dalam album tu semua yang berjawatan pembantu perubatan 4 orang ni lah kan dimuatkan di dalam satu album yang dipanggil album Amas. Dan tajuk lagu yang saya cipta sendiri adalah Harapan Menanti. Harapan Menanti. Oh, dalam album tu. Ya, betul. Oh, baiklah. Okey, jadi macam Noi sendiri kan, kenapa pilih bidang seni ini? Okey, saya pilih bidang seni ni sebab saya cinta dan suka betul dengan bidang nyanyian dan juga muzik. Macam dia ada dalam diri saya lah dari kecil sampai sekarang. Sebati lah. Ya, betul. Dalam darah. Betul. Okey, jadi kenapa orang bilang siapa pendorong utama dalam bilang kan minat sebagai menyanyi, membuat lagu ni, siapa pendorong utama? Okey, bercakap tentang pendorong utama ni, semestinya keluarga saya lah, ibu bapa saya, adik-beradik saya, sebab dorang ni lah yang push, yang betul-betul menyokong saya untuk mencipta lagu, menyanyi dan menghiburkan orang. Gitu. So dalam keluarga tu mesti ada juga adik-beradik yang orang bilang darah seni tu. Ada adik-beradik yang mengikuti juga. Memang ada, tetapi tidak semua. Okey, kami adik-beradik ada 6 orang. Saya anak yang kedua. Semua boleh menyanyi,
Tapi adik lelaki yang 2 orang lagi tidak menyanyi, bolehlah menyanyi. Yang perempuan 3 orang memang ada bakat. Tapi yang betul-betul mengikuti saya punya saya punya bakat perjalanan macam saya yang ikut menyanyi adalah adik bongso saya, Nurul Asfarina atau saya panggil Ash, sebab dia ni memang rajin lah cover lagu di YouTube dan juga di Smule. Lepas tu dia ada diploma music di UPSI. Jadi macam Noi sendiri dah teringin mau buatkan lagu untuk adik kan, macam mana? Sebenarnya memang lama sudah teringin, tapi itulah dia pun sibuk, saya pun sibuk. Kadang sampai saya pun sekarang kadang-kadang suruh komposer juga buatkan lagu. Begitulah tuh. Jadi sebagai seorang komposer dan juga seorang penggiat seni, tentunya sudah pernah merasa tekanan dan juga cabaran dalam kerjaya sebagai seorang penggiat seni dan komposer ni. Jadi ceritalah sedikit yang melihat kita pada hari ini. Okey, kalau bercerita tentang cabaran ni kan, memanglah macam Noi sendiri, Noi bekerja sebagai penolong pegawai perubatan kan. Jadi kekangan masa tu sangat mencemburui saya punya cabaran tu kan. Terhad dan kadang-kadang kalau sibuk tu memang sibuk lah tu terus. Itulah, jadi macam rasa tekanan adakah? Tekanan ialah bila kita sibuk, bila kita fokus kepada kerja hakiki, jadi macam bidang nyanyian ni kita terpaksa ketepikan sekejap. Macam dikasih limpas je lah. Kasih limpas dulu lah sekejap macam tu. Tapi napa saya tahu Noi memang suka yang jenis orang bilang kalau sudah buat satu benda tu dia akan buat terus Itu betul. Sebab saya jenis yang bila saya dapat task ataupun tugasan, saya akan buat sehabis baik dan saya akan susun dia betul-betul supaya lebih nampak cantik lah. Begitulah. Gitu. Okey, jadi ceritalah sedikit pencapaian pribadi yang sudah Noi perolehi. Okey, kalau pencapaian kan dalam bidang penciptaan lagu ni memang belum ada lah, tapi kalau bercerita tentang nyanyian adalah memang banyak saya perolehi. Antaranya kalau RTM tu anugerah vokal terbaik lah, carta kelas musim ke-7. Dan saya pernah itu lagu apa masa tu? Harapan Menanti. Itu cipta juga kan? Itu cipta. sudah pun lagu tu pun sudah masuk akhir, kira macam pencapaian juga sebab untuk masuk ke juara anugerah carta lagu hati Sabah tu bukan senang sebab terlalu banyak lagu yang dicalonkan. Sebenarnya dalam pertandingan tu pun saya bertanding dengan Hafiz Pasha dalam pertandingan. Biasa aja. Okey, jadi itu pencapaian lain. Pencapaian lain, saya pernah membawakan lagu orang lain. Lagu kalau kamu kenal Abang Rodi yang memang ramai orang kenal sudah kan. Saya pernah membawakan lagu dia di pertandingan Gema Cipta UMS 2016. Saya tidak ingat apa tajuk lagunya. 2016 kali. Menantimu tajuknya. 2016 17. 2016, ya. Oh itu so juara lah. Ya, juara. Sebab lagu tu sebenarnya penyanyi asalnya adalah Esweli, ciptaan Abang Rodi lah. Jadi masa tu Esweli pun sibuk, jadi dia terpaksa replace tempat Esweli. Bayangkan 3 hari, dia bagi masa 3 hari, saya dengan menghafal lagu lagi, menghafal lirik dengan vokal lagi. Itulah itu cabaran juga. Cabarannya itu antara yang rezeki lah juga masa tu kan. Okey, itu dia. Ada pencapaian lain lagi? Pencapaian lain. Kita cerita lah. Yang kalau kita ni cerita sikit. Okey, kalau pencapaian lain ni macam biasanya saya pernah juga ikut pertandingan Sugandoi Kamatan. Pada tahun 2014 Noi telah memenangi Sugandoi Kamatan peringkat Dewan Benderaya Kota Kinabalu dan wakil ke KDCA. Dan pada tahun yang sama Noi telah mendapat Naib Johan pada masa itu lawan dengan si Rosario. Dan pencapaian lain apa lagi?
pencapaian lain, Noi pernah ikut bintang Hero Rakyat peringkat negeri 2016. Hero rakyat. Bintang Hero Rakyat peringkat Hero negeri. Rakyat, okay. Pada tahun 2016. Nah, itu antara sedikit pencapaian lah kan? Iya, betul. Oke. Jadi cerita sedikit lah antara artis yang pernah bekerjasama. Mana tahu mungkin Noi pernah buat lagu untuk artis-artis Sabah lain, Ya. dan juga mungkin dalam satu album tu kan ada yang pernah berduet ke apakah Cita? Okey, Noi pernah bekerja sama dengan Fanzi Ruji di dalam satu lagu. Masa tu kami join satu pertandingan mencipta lagu Patriotik. Kami mendapat tempat yang kelima. Tajuk lagu tu adalah Malaysiaku Inspirasiku, ciptaan saya dan juga Tengku Surdin pada masa tu. Selepas tu saya pernah bekerja sama dengan Apis Pasha dalam lagu raya saya, Syukur di Hari Raya. Dia yang cipta saya punya raya. Ya. Dia yang cipta saya punya lirik lagu. Dan seorang lagi nama dia Nur Hasrik Kifman Gusman dalam lagu Rindu Yang Hilang. Saya pernah bekerja sama dengan dia. Itu antara artis-artis yang pernah bekerja sama lah kan? Iya. Okey. Jadi macam Noi sendiri, ceritalah sedikit macam mana tips buat lagu tu. Adakah mesti ada lirik dulu atau mesti ada melodi dulu kah atau macam mana? Okey, kalau mencipta lagu ni dia, kalau saya lah kan, dia datang secara tiba-tiba. Bukan yang kena suruh buat lagu terus dapat, tidak. Dia datang secara tiba-tiba. Lepas tu bila saya dapat tu melodi, biasanya saya dapat melodi dulu, saya akan record di handphone. Saya record. Lepas tu kemudian baru saya buat lirik. Tapi biasanya cabaran dia kalau buat lirik ni memang saya ada payah sikit lah. Bukan senang juga menulis lirik ni sebab bukan mudah untuk bukan mudah mencipta lirik yang menulis lirik yang bagus, berbait-bait kan? Bait-bait lirik tu bukan senang sebenarnya. Hanya insan-insan terpilih gitu. Ya, dia mesti ada bahasa-bahasa. Ya, kadang buat lagu ni dia kadang-kadang mengikut masa kan, kadang-kadang yang kita tidak sangka. Ya, seperti yang macam lagu Syukur di Hari Raya tu, saya driving pergi kerja. Tiba-tiba dapat satu melodi. Ambil handphone biarlah driving je. Tapi saya record terus. Saya takut melodi itu hilang kan? Betul lah. Itu antara sedikit tips lah. Iya. Okey. Jadi sekarang banyak kan yang remaja-remaja yang bagus sekarang yang kita tidak sangka pun boleh buat lagu yang sangat baik. Jadi macam Noi sendiri kan. Apa sedikit kata-kata dan juga sedikit nasihat lah agak begitulah untuk pada orang yang baru mau start buat lagu ni. Okey, kepada adik-adik ataupun kepada sesiapa saja yang berkeinginan untuk mencipta lagu, teruskan kamu punya minat, teruskan kamu punya usaha untuk mencipta lagu. Sebab sekarang ni kita di Sabah kekurangan lagu-lagu yang fresh begitu. Fresh. Memang betul kita punya lagu ni dikenali di luar, tapi kita masih kekurangan lagu-lagu yang best lah orang kan. Yang baru, yang komposer baru. Ya betul. Kan? So teruskan mencipta lagu, teruskan menulis lirik yang bagus supaya orang di luar sana tahu yang kita di Sabah ni adalah ada bakat yang berkualiti, yang luar biasa. Dan bilang orang berpotensi lah untuk pergi lebih jauh. Betul. Okey. Jadi untuk soalan kita yang terakhir ni, cerita sedikitlah pengalaman manis sepanjang menjadi seorang komposer. Okey, pengalaman manis. Yang manis-manis je lah. Manis lah kan. Okey. Dulu waktu Noi cipta lagu Harapan Menanti, sebab itu lagu pertama saya kan. Waktu tu dalam kelas saya cipta tu lagu. Kan dulu suka sangat tengok Korea ni. Kelas maksudnya sekolah menengah lah maksudnya. Bukan, di waktu Noi belajar di Kolej Pembantu Perubatan Kuching. Masa tu 2015.
So bising kan dalam kelas, bising lah. Ah. Saya pergi belakang kelas, macam tiba-tiba dapat satu ilham. So suka sangat kan tengok apa tuh drama Korea. Oke. Terus gitu rakamlah di handphone dulu, pinjam handphone kawan lagi, pinjam. Lepas tuh terus buat lirik pelan-pelan. Jadi itu 2015 kan? Bukan 2015, itu 2005 masa itu, 2005. Lama Sebab juga. saya masuk college 2004, Julai 2004. Dan bila masuk bekerja 2011 dan seterusnya, kami punya bos lah kan. Dia macam mau dia punya staff untuk mencipta lagu dan dimuatkan di dalam satu album. Jadi ngam-ngam lah juga saya ada cipta satu lagu kan. Saya cipta bagi dia setuju dan dia suka lah lagu tuh. Dan bila lagu tuh dimainkan, dia punya feel tuh kan macam yang betul kah aku nih? Betul kah aku yang buat? Ya betul kah aku yang nyanyi ataupun yang dimainkan di radio. Sebab dulu feeling macam yang bestnya kalau lagu saya dimainkan di radio. Jadi bila sampai waktu itu kan kau rasa macam Wah, bangga lah gitu kan. Ya macam ada bangga sikit, ada rasa macam terharu. Betul. Lagu kita dimainkan kan. Ya betul. Sebab yalah, kadang-kadang kita tak sangka kan benda yang kita plan semuanya hanya bermula pada orang bilang zero, yang kita just lakar begitu saja. Tetapi menjadi orang bilang menjadi siulan orang, menjadi pendengaran orang. Jadi itu yang kita mau sebenarnya. Oke. Jadi itu adalah soalan yang terakhir, dalam rancangan ini. Jadi semua dalam beberapa episod Noi tahu sebelum ini, kami telah pun memberi cut untuk Noi cabut cut ni. Ini untuk apa? Dalam ni adalah genre-genre lagu kita. Dia ada pop, dia ada macam-macam. Kita nak tahu apa Abang Noi pilih nanti. Sebab kita suruh Abang Noi untuk membuat satu lagu, membuat lagu secara spontan. Dalam rancangan. Saya cuba, ini. takut. Jadi kalau boleh pilihlah cut mana yang Noi suka. Sebenarnya saya suka warna hijau sebab itu saya punya favorite color kan. Jadi hari ini warna merah jambu. Kejap, saya tidak tahu mau pilih yang mana, tapi rasanya hari ini saya pilih warna biru lah. Biru, cabut. Jadi bukalah. Apakah jurnalnya? Itu ayat kan. Apa? Oh, etnik kreatif. Etnik kreatif. Ini ya, nampakkah? Ya. Bolehkah saya cipta lagu etnik kreatif nih? Kalau Noi sudah bersedia, dalam kiraan 3, 2, 1. Saya coba. Itu dia. Ini lagu ni. Ini bakal single akan keluar bila ni? Ini sebenarnya lagu raya sebenarnya nih. Lagu raya. Tapi itulah tengah menunggu studio kan. Pindah apa? Kita pergi tahun depan lah punya raya. Banyak lagi. Jadi apa kata-kata terakhir buat semua peminat-peminat Noi, peminat-peminat lagu Noi. Jadi berilah sedikit ucapan. Saya ucapkan terima kasih kepada Apis, Pasha dan juga tim Kausar TV. Kausar TV kerana menjemput Noi di dalam rancangan membuat kita lagu. Jadi terima kasih banyak-banyak lah sebab jemput, sebab ini adalah satu peluang yang peluang terbaik lah untuk Noi mengetengahkan saya punya bakat dan juga saya punya lagu-lagu kan. Dan terima kasih kepada semua peminat lah kan, peminat yang
selalu mendengar, menyokong lagu-lagu Noi. Siapa-siapa saja di luar sana, terima kasih banyak-banyak sebab menyukai lagu-lagu Noi. Teruskan menyokong. Bukan saja saya, tapi kepada rakan-rakan artis yang lain di Sabah terutamanya. Teruskan menyokong kami dan kalau bukan kita, siapa lagi kan? Lepas tu terima kasih juga kepada Mamat yang banyak membantu saya dalam apa jua orang bilang keadaan. Dia selalu membantu saya dan memberi semangat dan nasihat lah. Begitu juga kepada keluarga saya, terima kasih banyak-banyak sentiasa menyokong dan terima kasih. Terima kasih. Okey. Jadi ada mau promo sedikit? Iya. Sebelum tu jangan lupa sebab lagu single Dusun Noi sudah rilis seminggu yang lepas, tajuknya No Olu Poit Kehandaman Ciptaan Abang Ateng. Jangan lupa tengok di YouTube channel saya Aznur Jipin Official. Okey? Jangan lupa. Karaoke dia pun ada. Gitu. Okey. Jadi saya mewakili Kausar TV juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Noi Aznur Jipin kerana sudi bersama-sama dalam rancangan Bah Membikin Kita Lagu. Semoga Noi akan terus sukses, berjaya dan orang bilang kalau ada buat lagu lagi mesti yang lebih mantap lagi lepas ini insya-Allah. Okey. Jadi apapun sehingga kita berjumpa lagi dalam rancangan yang seterusnya bersama dengan komposer-komposer Sabah yang hebat. Jadi jangan lupa untuk teruskan menyokong kami dalam rancangan Bah Membikin Kita Lagu.